Ada yang ni dah. Nak! Yang hari tu. So, hari ni Dan Poi Havoc Street Food Festival 2023 doket gembok nilai. Event ni start daripada 7 sampai 10 Disember yo. Roket sini parking yang banyak tapi masuk bayar RM2. Tandas pun senang kau nak cari. Sebelah event tu yo. So, sebelum korang pergi dekat event Havoc tu, korang pergi datuk koncin dulu kan. Toilet dia kat sini yo, doket parking ni. Tapi kau pergi awal-awal lah sahabat nak jalan tu. Tak adalah jauh bona tapi macam jauh lah kalau kau nak terkucing kau kena belok lah tau lari. Ha, so disarankan pergi terkucing dulu kat sini tanda eh. Boseh, cantik, baru. Apa? Parrot painting. Dalam kat station. Macam yang aku. Ni dah kenapa tengok tu. Dia makan. Masa Dan Poi ni, dia boleh lepas hujan tau. Dia belecak sikit lah. So, kau pakailah kasut yang sesuai. Kau jangan pakai high heel pula. Bawa payung sekali. Macam biasalah, kursi meja kemah semua ada. Topek duduk santai-santai pun ada. Mr. Yogurt. Dap. Yang paling sedap beef ke? Thank you. Jambu marshmallow milk tea. So kat overseas je marshmallow flour. This one dekat boba tea kita ada marshmallow flour. Secret ingredients. Homemade with boba. Thank you. Thank you. Cantik. Bunga pang. Terima kasih. Sos dia sos Thai yang masam-masam tu. Ni beduk sotong godang. Terima kasih. Dawi. Okay, ada yang ni dah. Nak, yang hari tu. Sedap, makan kat sini juga.